Đây lạc lâu là hai anh à. Pate. Hai. Enggak tadi. Sekali ini mah. Okay guys, kita pakai ni ya. It's like this, huh? Kan batu punya tatiau. Ya batu bulat Jawa eh. Pe motosikal. Tak ada. Itu aja aja. Nak ini buat. Ya pokok eh. Run for your life.